piyah panjang lagu ni. Kita nak ayat piyah panjang ni sunnah ke kita tidak tahu juga. Cuma pamere-pamere wak mari tu sebab Rasulullah tu dia kata piyah dia Rasulullah tu panjang lagu tu. Maka lo ni tiru piyah panjang tu ambil lagu tu lah. Piyah panjang Rasulullah tu dia panjang. Tetapi hok ambo napoknyo hok dululah. Dia kata hok mari replika tu tulis replika sebab Rasulullah. Piyah tu yang ambil piyah siapa dia tak tahu cuma dia nak beli sebab Rasulullah. Dia berhengak piyah-piyah tu. Piyah tu bukan hok Rasulullah, sebab tu saja dia nak tunjuk. Tetapi hok terbaru ni ambo pun jadi confuse. Dia kata hok ni piyah apa piyah Rasulullah. Ah sudah. Hok ambo tahu hok banyaknya dia kata hok ni contoh dak sekebel Rasulullah. Kain tu, kain sekebel tu betul lah sekebel Rasulullah. Tetapi dia nak cakap dia nak buat gitu tak nampak lah. Dia belik tu piyah tu bukan. Tetapi hak terbaru ni dia kata piyah hak Rasulullah. Maka kalau piyah tu hak Rasulullah panjang yang kisunah. Biasa Rasulullah pakai piyah lekat di kepala ni. Ini piyah lembek ni. Piyah lembek ni. Dia panggil latiah. Latiah ni. Rapat di kepala, rapat di kepala. Bukan kata hak jenis coking kata. Rasulullah pakai. Hak coking ni topi besi je. Tapi besi coking lagu tu tak boleh tekan rapat. Lepas tu baru belik segebel. Hak tu ya piyah panjang. Jadi kalau hak tu makna piyah Rasulullah, okey betul lah sunnah lah. Piyah tu panjang.